Pada mesyuarat itu juga, Majlis Tertinggi tidak membincangkan kedudukan timbalan Presiden Tan Sri Muhyiddin Yassin dan bekas Menteri Besar Kedah Datuk Sri Mukhlis Tun Mahathir. Right. Apa ni? Kedudukan Tan Sri Muhyiddin dengan Menteri. Tak ada, tak ada. Sebab ya tak ada, tak bincang ini. Oh, dengar khabar. Tak ada pula ini. Giving the best possible result. Sebelum ini ada pihak mahu membawa usul supaya Tan Sri Muhyiddin Yassin dan Datuk Sri Mukhlis Tun Mahathir dilucutkan keahlian ekoran penglibatan mereka dalam gerakan deklarasi Mahathir.